Baik semua, Assalamualaikum dan selamat petang okay, Macam biasa kita tunggu bagi masa sekejap untuk kawan-kawan kita join Dan untuk yang dekat YouTube saya maaf, minta maaf eh sebab nampak macam tak boleh live chat lagi Sepun saya masih tak tahu kenapa Tapi tak apa, masih boleh join Zoom Siapa yang ada dekat YouTube Zoom masih ada kekosongan Dan kita santai-santai je -santai dalam malam ni eh Sementara tu siapa yang ada apa-apa soalan berkaitan IPO Ataupun teladan setia boleh uh, tulis kat ruangan chat uh, Supaya uh, nanti saya akan cuba jawab lah uh, Bila kita ada masa lapang kita cuba jawab Dan saya target malam ni maybe setengah jam hingga sejam je lah Dan tak lama sebab uh, kita buat ringkas Kita cuba buat ringkas Okey suara saya boleh dengar kan kau ada boleh dengar eh. Kalau boleh just type boleh ya. Eh? Nampak tak nampak orang respon. So nampak saya takut. Alright, clear. Okay, cun. Cun, cun, cun. Okay, ada soalan apa-apa ke? Okay tunggu sekejap, dah ada kan yang apply IPO Teladan Setia Ada tips tak nak pastikan, oh Melaka clear, okay bagus ya eh? Teladan Setia ni pun dari Melaka Boleh tolong buat research ya eh? Teladan Setia kat Melaka ni Ada tips nak pastikan kita dapat kalau beli turu M2U? Uh, tak, uh, tak ada tips nak pastikan dapat, 100% tak ada Cuma nak tingkatkan keberangkalian tu ada pasti, Kalau siapa yang tahu pasti dapat tak, tak, semua orang akan dapat lah kan so dia tak ada yang confirm dapat tapi kita boleh cuba cara untuk increase probability Okay, sampai kita bagi seminit lagi ya. Bagi seminit lagi. Okay. Share the best probability 100% New opium boom First day leasing Tak ada Dia tak ada confirmation Benda macam ni tak ada confirmation So kalau ada confirmation Semua orang Semua orang akan keluarkan Harta dan masuk nanti So kita hanya Berdasarkan analysis Target price new company ni Tak ada saya, saya tak nampak ada Any analyst yang keluarkan lagi ya tak nampak analisis dulu. Okey kita mulakan. Uh, untuk yang dah join. Okey semua bismillah, uh, based on history first day boom. Tak apa kita tengok kejap lagi. <laughs> semua nak boom macam mobilia eh. Okey bismillah, assalamualaikum semua dah petang. Ah uh, so hari ni show kita akan sesi santai untuk macam mana kita nak first uh, macam nak apply IPO true public dan macam mana uh, dan kita tengok sikit tentang uh, prospectus uh, IPO telah dan Setia eh, untuk yang masih tak tahu. Okay so kita tengok so macam biasa pengenalan adalah uh, saya Amey uh, saya merupakan marketing rep, uh, medical graduate daripada University College Dublin dan marketing rep untuk saham. so basically siapa yang nak buka M plus dan CIMB ataupun CIMB eh, yang dah dapatkan Aisaham premium lah, biasanya M plus lah di offer boleh buka M plus dengan saya. Tapi kalau dah ada M plus, option lain adalah CIMB pun boleh PM saya juga dekat Telegram. Kemudian saya juga merupakan MR untuk private mandate investment under DDNK. Basically kita invest dekat private mandate DDNK lah. DDNK will act as a fund manager. Cuma minimum pelaburan adalah RM50,000. Dan ini secara ringkas lah. Kalau kita tengok based on last year punya return, Uh, 8 dalam 19 bulan eh di berjaya meraih dalam 137% sini so this is uh, one of the perks uh, of private mandate with DNK dia adalah top fund manager sekarang so itu adalah selingan okey so ini selingan juga ini pun selingan sebenarnya ini just ini for full class IPO ni malam ni kita santai saja okey so kita tengok how to apply public IPO okey so kita tengok So mungkin ada yang tak saya sebab saya anggap ada yang baru sini lah So saya akan bagi brief In the brief uh, punya briefing macam mana nak apply IPO In the website dia Okay first kita gunalah sama ada Maybank2U, CIMB, AIDA, AIDA this two eh. So saya akan tunjukkan ini pun mudah sahaja sebenarnya okay, Kita tengok step by step So first kita pergi Maybank2U Okay Maybank2U eh. Okay so kita masukkan lah uh, username ke apa semua Contoh saya punya amin 94 contoh kan ataupun ambil apa-apa. Okey, saya ni saya tak tunjuk lah nanti tempat password ya. Eh. Kita post share sekejap. Okey, so contoh saya masukkan saya punya login. Okey, kita login. Sekejap eh. Mungkin tak nampak apa-apa sekarang, tak apa. Saya akan tunjuk terus pergi apply. Alright. Okey, kita kita resume share. Okey, semua boleh nampak eh dekat sini. Boleh nampak eh laman website Maybank yang saya dah log in ni? Eh? Alright, boleh eh. So first apa yang kita buat adalah kat sini eh apply ni. Dekat atas orang Maybank2U ni kita boleh nampak apply dekat atas ni. Kita pergi terus uh, bahagian investment kat sini. Tekan je investment dan tengok sini. settle. Ini je cara dia senang eh. First kita kena link account kita dulu lah untuk yang baru first time nak apply IPO linkkan account lu CDS account. Nah, contoh kita linkkan akaun, tekanlah link akaun apa semua. Okey. Kemudian letak CD sekal nama, preferred name, letak je apa-apa, M plus ke, submit. Okey, kemudian kita pergi balik kepada investment. Tekan pergi EIPO. Dan kita boleh letak sini nampak. Kita boleh nampak sini teladan setia. Closing date adalah 2 Mac. Pukul 5 PM. So sebelum 5 PM kena apply. So kita boleh letak sini transfer from kita punya account lah. Dan berapa CDS account number kita ini jangan silap pastikan betul CDS account number kita letak dan biasanya ada 15 digit eh. Kena pastikan betul. Macam mana cara nak tengok 15 digit tu boleh tengok a uh, tengok dekat YouTube saya. Saya ada bagi tutorial macam mana nak cari CDS account number. Dan kemudian macam uh, ke mana kita nak transfer a uh, CDS account ke mana dan race kita Bumi Putra Chinese Indian others So itu saja dan kemudian kita letaklah kita nak berapa unit letak dalam sini. Okay, so uh, macam mana kita nak pilih unit ni pula? Saya pernah cerita dalam video sebelum ni, mungkin boleh tengok juga. Cuma secara ringkasnya adalah kalau kita pergi dekat aisaham.my slash IPO, kita boleh tengok sini, bergantung dengan berapa duit kita ada lah, senang cerita. Eh. So bergantung duit kita ada berapa, contoh kita ada contoh RM10,000 lah, kita nak apply. Dan kita ada dua CDS. So kalau kita ada dua CDS, kita boleh maximize sikit lah. Kita punya, Ini inilah tadi ada abang yang tanya macam mana nak tingkatkan probability dapat gunakan lebih banyak CDS. So kalau kita ada dua CDS suami dan isteri apply dekat dua-dua akaun. So jangan all in satu account lah. Kita banyakkan akaun probability tu tinggi sikit nak dapat. Kan so contoh sini kita letak dua dan calculate. Ah sorry eh ini tak kira lagi. Alamak dah error dah. Okey so ini 48 sen Eh? Contoh kita ada 10000. Kita ada dua CDS account. Kita calculate So kita akan nampak dekat sini adalah ni, recommend amount subscribe 1 CDS ni 9648. Kalau kalau du, kita ada more than 1 CDS, kita guna amount ni. 15328 12928. Tak cukup 10000 pun tak apa, asalkan lebih uh, dapat uh, apply guna 2 CDS. Sebab dia bukan pasal nombor uh, total capital kita nak guna all, uh, all in kan, tapi kita boleh bergantung dengan tyre sebenarnya. So kita tengok sini tyre Contoh macam kalau kita apply satu CDS pun tak perlu apply 10,000. Apply je 9,6,4,8 sebab kita apply lebih pun sama juga probability nak dapat. Sebab contoh sini 10 kalau kita ada 9,6,4,8 kita units nak apply adalah 201 units minimum yang kita kena apply. So kita nak apply seminimum mungkin lah dalam tire ni. Tire ni yang penting sebenarnya. So kalau kita tengok dekat balloting table tu nanti dia akan bahagikan uh, siapa dapat ni berapa banyak kan yang yang apply macam ni berapa banyak dapat based on tier tier ni so macam tier satu adalah orang yang apply di antara 100 hingga 300 unit contohnya tier dua adalah orang yang apply 300 hingga 1099 unit ha, macam tu dia bahagikan ikut berapa bilangan apply so kita nak apply ke tier so kalau kita apply sini contoh kita apply sini 201 unit eh, 201 lot lah. Kalau kita apply 210 lot pun Selagi mana dia di antara 201 dan 501 ni Probability kita nak dapat tu Masih dalam tire yang sama Itu tire 9 So sebab tu Jangan bazirkan duit kita Untuk apply lebih-lebih Apply the minimum amount Dalam tire tu You faham eh Level tu lah Level 9 Range dia adalah 201 hingga 501 Di antara dua ni So apply minimum lah So kita boleh gunakan Duit lebih untuk apply Tire lain So ada dua possibility Nak dapat Itu contoh dia lah Okay, boleh faham eh? Uh, okay, so contoh itu. Okay, so itu cara apply ya. Eh? So dan berapa banyak nak apply pun boleh guna ISAM IPO sini Eh. Boleh tengok sini. Dan ISAM IPO ni kalau tengok, okay. Uh, memang syariah status by SC pun syariah dan advisor M&A Securities. Okay, so saya tengok soalan tadi ada yang tanya macam mana nak apply kalau guna CIMB. Bukan, lagi kurang, bukan pasal lagi kurang tayar lagi bagus. Tak. Basically Kalau boleh Apply tyre ni Tengah-tengah ni 9 hingga 11 ke 12 ni Kalau dapat Kalau tak Bergantung dengan duit kita ada Tak kisah tyre mana Bergantung dengan duit kita ada Kalau duit ada memang Cukup-cukup 2000 1000 Apply je lah tyre for Kan Sebab Still ada possibility nak dapat Cuma kalau kita dapat Guna lebih account Dan apply dalam tyre Yang tengah-tengah ni Mungkin possibility tu tinggi sikit ha, Ini antaranya lah ha, Saya tak cerita penuh lah Ini antara cara dia kemudian, kemudian okey ada yang tanya pasal CMB tadi ya? macam mana nak apply? Jap saya tengok sekejap. Kalau dah dapat MITI boleh apply lagi public boleh. Yes, boleh apply lagi public. Dulu boleh apply MITI dan public. Cuma public boleh apply satu CDS account atas nama sendiri ya, Tak boleh atas banyak yang lain. Okey, kalau ada uh, account sekejap eh. Account GCSA pun sama juga cara dia, sama juga. Cuma bezanya adalah kita masukkan kena okay, expired eh. Tadi kita masukkan dalam kita punya accounts uh, nombor CDS tu adalah nombor CDS CIMB. Tapi kalau ki yang kita apply mel melalui apa? Melalui Maybank to you, CR, uh, CIMB clicks, itu kita punya medium nak apply. Tapi kita akan linkkan uh, linkkan bank tu uh, dengan CDS kita. Tak kisah CDS apa pun. Ada favorite CDS yang CDS account. Maksud uh, maksudnya macam ni. Ada favorite CDS yang CDS account. Tak payah alamat saya kena log in balik eh. Uh, sebenarnya sama je lah. Boleh samakan je. Dia kadang-kadang kalau kita ada banyak nombor CDS dan kita ada CDS M+, CDS RHB. So kita nak IPO yang kita apply tu masuk dekat CDS mana satu. Tu je. Tu je sebenarnya. Alright. So itu itulah tentang cara nak apply melalui public. Ada soalan eh setakat ni tentang cara apply. Cara apply simple je. Yes. Kalau Maybank tu u boleh pilih satu je CDS. Uh, senang cerita kesimpulan dia adalah satu orang satu CDS uh, untuk apply. So biasanya orang akan buat suami isteri kalau dia ada anak dengan anak dia sekali apply ada 10 anak 10 10 apply semua so possibility nak dapat tinggilah ha, salah seorang tu dapat ha, dia macam probability kan lagi ramai orang apply peluang nak dapat lagi tinggi boleh uh, tak uh, boleh add banyak CDS boleh add banyak CDS tapi cuma boleh apply satu CDS yes okey Okay, okay bagus, ada soalan lagi? Saya tengok aje dekat YouTube eh. kalau dah boleh Sebelah sana saya tak tahu eh. kenapa tak boleh live chat dekat sana Ini isu daripada hari itu lagi eh. Okay, so dekat YouTube saya minta maaf kalau ada soalan macam biasa boleh pergi ke Zoom Ataupun tanya dekat grup public saya Alright, kalau tak ada soalan kita proceed uh, Pergi tengok tala dan setiap punya IPO eh. Okay, dan satu lagi adalah kesilapan masa mohon IPO eh, terutama public Adalah kita masukkan nombor CDS yang salah So gambar ni kredit kepada Aisaham, eh. Yaisan punya slides. So kita tengok sini nombor CDS salah, bank lain CDS lain. So ini pun masalah yang sama. Dan apply banyak CDS. So siapa yang buat benda ni, kemungkinan besar, uh, bukan kemungkinan besar lah, selalunya akan rejected lah. So hati-hati dalam key in nombor tu. Pastikan nombor CDS betul. Sangat-sangat selalu eh. Dia kadang-kadang ingat, dia tersilap satu nombor je CDS account. Dia tengok, uh, nampak ingatan dah successful. Tapi IPO tak masuk dalam CDS account dia. Rupanya sebab salah masuk. So nanti akan refund apa semualah kena urusan lah dengan bank eh. Tapi ya, eh, hati-hatilah jangan buat silap. Ni kena hati-hati. Okey, so kita teruskan. Okey dan okey ini kita letak kat hujung sekali ya lah sebenarnya. Kat hujung sekali. Hmm, supaya kita buat kesimpulan. Banyak eh panjang tak eh sebenarnya. Buat saya nak buat simple je tapi panjang tak. Okey. Alright. Okay, ada orang tanya kalau ada dua akaun CDS, satu di Implas, satu di Bank Islam, tak boleh, tak boleh. ingat, kesimpulan dia apa? Satu orang, satu CDS sahaja boleh apply. Sat, sorry, satu nama, satu CDS. Tak kira lah kita ada sepuluh CDS pun, hanya satu sahaja, satu nama. Itu konsep dia. Sebab dia tak, kalau kalau macam tu tak adil lah kan? Kita kita fikir logik. Kalau orang ada lima CDS, lima-lima dia apply. Tak adil lah satu, memang banyak sangat application lah. So dia nak terhadkan satu orang, satu nama hanya satu kali apply. Tak kira banyak mana CDS. So pilihlah CDS mana kita nak guna. Okay, boleh faham eh? Okay, dan kita tengok uh, sedikit tentang teladan setia. So teladan setia, okay. Kita tengok ni boleh, dah boleh zoom in eh. Okay, tengok chat siap. Hanya bank yang daftar kat CDS. Hanya bank yang daftar kat CDS. Maksudnya, hanya CDS yang di yang linkkan dengan bank tu. Ha, baru betul. Banyak si dasar dia boleh guna orang. Yes. Betul. Itu antara cara dia lah. Guna orang lain punya. Yes. Itu cara dia. Uh, itu boleh guna. Tapi pastikan trusted lah. Sebab kita nak gunakan duit kita kan. Okay. So. Uh, kita tengok sini. So kita review sikit lah. Kita tengok sikit. Tentang teladan setia. So ini ambil masa berjam-jam eh. Untuk saya buatkan slides ni. So kita harap dapat manfaat lah semua eh. Okay. Kita tengok. Biasanya. Okay. Ini biasanya. Uh, review macam ni uh, orang akan buat boleh buat kelas lah kan boleh buat kelas bayar tapi saya buat santai-santai je so semoga dapat manfaat dan boleh share dekat kawan-kawan nantilah dan kita tengok kita nak faham bisnes syarikat dia bisnes syarikat ni macam mana kan kita supaya kita tahu lah apa yang kita nak apply ni dan kita tengok kalau ada potensi kita tak uh, at least uh, Bukanlah nak jadi sampai macam mobilia eh sampai 200 lebih persen tapi ada posibiliti tak At least to gap up ke First day Kita nak Biasa IPO ni Strategi ni Adalah kita nak jual On opening day Jual terus Masa opening day Tak kira apa Jual je Pukul 9 pagi jual Itu strategi IPO selalunya Okay so uh, Tentang uh, Teladan setia Okay ini kita tengok eh So teladan setia uh, Syariah compliant eh SC dah uh, Certified dia As syariah compliant So uh, um, uh, Account syariah Waktu dia Masuk dalam bursa Boleh beli Tak macam mobilialah. Mobilia Interim Syariah. Okay, so kita tengok sini PE dia ada kata is 8.9 8.9 eh based on 2019. So ini penting lah. Based on financial year 2019 kita nampak PE dia adalah 8.9 ni antara point yang kita akan cerita nanti. Dan kita tengok juga sini uh, apa uh, IPO duit IPO yang diorang dapat ni diorang nak guna untuk apa? So ini antaranya lah kan 45% dia nak guna untuk land acquisition. Itu 35 juta. 42.8% dia nak guna untuk working capital for project development. Dan okay, kita akan ulas in the in the next few slides. Okay, so uh, kita tengok sini. Okay, so ini adalah baru-baru uh, ni CGS CIMB ada buat seminar. Eh. So this is all credit ada slides yang nampak macam ni private and confidential kat bawah ni semua daripada seminar CGS CIMB. Ada kat Facebook orang. Dan Richard Tion yang antara dia punya orang ataslah dalam teladan setia yang sharekan benda ni. So this is all dia punya slides eh. Saya kongsikan sedikit dan ada yang saya tengok daripada prospectus. So kita tengok sini closing date 2 March, uh, balloting 5 March, 12 listing 16 March. Ah tak lama lagi lah sebenarnya kan. Uh, lose 2 March ni bila listing Selasa eh. Dah close the application dan kemudian dalam masa 2 minggu dia akan listing dah. Agak laju eh bila dah sampai public. Kalau so, dan setia, okey kita tengok. Telah dan setia dekat sini dan Ace market uh, dia adalah uh, sektor property sektor. So sebab dia property sector, uh, mungkin ramai orang ingat boringlah lah kan, tapi kita tak apa kita tengok dulu. Dan Seti okey. So ni tadahan Seti Dia dia punya projek ada pelbagai. Uh, antaranya ada mixed development, residential perumahan, kawasan-kawasan kedai dan landed properties, high rise, low rise main property ya, rumah tinggi, rumah rendah. So banyaklah projek dia. Dan dia adalah Melaka. Main memang fokus kat Melaka. memang base dia kat Melaka lah. siapa yang dekat orang Melaka tadi kan, ada yang kata dekat Melaka, dia mungkin dia kenal Taladan Dancer ni, Very, very famous kat sana. Kan dia one of the largest property developer di Melaka. Dan current business dia buat apa? Okay, macam cerita tadi lah. Ini dia buat ni. Eh? Low rise, high rise, retail, shops, offices. Ini adalah projek-projek yang dia buat. Okay, dan dia pun ada cerita sini lah. We are principally involved. Uh, we develop and sell residential and mixed development properties. fokus dia adalah perumahan, kedai-kedai semua. Okay. Dan track record dia setakat ni kalau kita tengok eh, daripada Taman Bukit, eh, Taman Seri Selendang, Bukit Cheng, Belimbing Setia, dia punya completed project eh. ini completed project dia. Kebanyakannya yang completion ni dan uh, project-project dia lama sebelum ni uh, banyak dah so 100%, 100% 100% 100% sampai lah last the latest one pada 2018 dah 87.7%. So, maksudnya senang cerita dia punya biasanya dia punya projek ni kebanyakannya terjual lah. Ha, tak ada yang terbengkalai. Kalau sebab kalau kita macam tengok macam dekat KL ke Selangor kita nampak banyak rumah kosong ke apa semua kan. Tapi dekat Melaka uh, under the supervisions usually macam okey. Ha, usually okey lah. Banyak terjual. Kalau kita takut kalau properties punya sectors ataupun uh, Business bisnes yang tak dapat jual banyak, mana dapat untung dia. Ha, logically macam itulah. Saya bukanlah pakar dalam property ke apa, eh, tapi just for the sake of reasoning. Okay, kemudian ni pun daripada slides dia juga. Uh, sekarang, okay, antara tujuan dia IPO ni sebab dia nak duit dia, dia nak acquire a land bank. Dia nak acquire lebih banyak tanah. So sekarang dia punya fokus kat sini. Eh, current dia, LLL ni. Nampak? dia nak ekor air banyak tanah dekat bintang ni. Bintang, bintang, bintang. Nak tambah tanah-tanah, tanah area area central Melaka ni untuk develop, kembangkan business dia. Kembangkan properties, uh, properties business dia lah. Which is nampak bagus lah. Dia nak kembangkan business eh. Lah. Okay. Kemudian kalau kita tengok sini, ini antara dalam prospectus dia lah kita boleh nampak. Mana the completed project dia sini. Kan area-area completed project bertanda X dan ada yang ongoing semua ditanda sini lah. Okay. Dan sekarang ongoing projects dia, total GDV dia, maksudnya estimated value lah kalau dah siap nanti adalah 623 juta. Dan ada tiga, tiga projek sekarang tengah ongoing. Iaitu Bali Residence, Taman Desa Bertam dan Taman Belimbing Setia. Okay, so tiga ni lah. Dan at at this moment, sold. Okay, macam ni phase 3A tak habis sold lagi. Tapi uh, dia tak complete lagi. Tapi phase 2 ni, tak complete lagi tapi kita nampak eh, estimated complete 2022 tapi sekarang pun dah sold almost 78% lah atau 78%. So which is bagi saya lah saya tak tahu sangat pasal property eh tapi kita nampak at least 70% ke atas nampak bagus lah. Menggambarkan dia ni adalah trusted punya developers. Okay, dan ni current project dia lah. Dia ada cerita sini. Ini daripada news which is sama macam yang tadi ni. Tiga benda ni, tiga tempat. Dan kita tengok sini, ini ada pada website dia. Kita boleh tengok Taman Desa Bertam 3, Taman Desa Bertam 2, dan dekat Sungai Udang, Sungai Udang Melaka, Bali Residence. Ini macam perumahan mewah sikit dan Taman belimbing Setia. Ini projek-projek ongoing dia. So, future plans and prospects dia. Okay, ini pun daripada prospectus, boleh baca. Dan prospectus dia, 400 pages. Ha, siapa nak baca, boleh baca lah. Kan? Panjang lah, banyak nak tengok eh. Dan antara yang dia cakap dalam prospectus dia adalah dia intend expand business dia. So, ini plan business lah. Sebab kalau kita nak in, kita nak masuk dalam satu saham, kita kena tahu lah apa plan dia untuk future kan. So antara plan dia macam dia cerita awal tadi adalah nak expand business dia melalui acquisition of land bank. So dia nak acquire tanah-tanah tanah-tanah semua supaya dia nak expand business property development dekat Melaka. So ni ada satu benda yang for me nampak futuristic sikit lah. Kan? Dia nak kembangkan bisnes dia. Cuma masih dekat Melaka. Dia tak keluar lagi. Kalau kita, kalau kita dengar dia dekat uh, video CJCMB tu, dia ada cerita lah kan. Dia nak ada orang tanya nak kembangkan ke keluar selain Melaka kan dia kata kalau ada peluang why not itu jelah jawapan dia jawapan selamat sikit tapi in a way baguslah juga dia fokus kat Melaka betul-betul sebab bisnes dia dah very very stable kat sana okey dan ini adalah future projects dia ada lima tempat ni estimated gdp ni lah around around this this, this amount this amount okey 995.2 million estimated uh, possible value dia value project dia dan ini completed project saya yang dah siap. Okey dan uh, antara kelebihan dia juga adalah uh, bagusnya property punya business kat Melaka. Kalau kita tengok sini dia ada lowest overhang. So apa ni overhang? Overhang ni uh, yang saya baca tadi saya pun baru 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 tahu dia punya definition ni adalah uh, supply uh, dia uh, maksudnya sejauh mana supply tu lebih banyak daripada demand. Macam itulah macam lah lebihan lebihan property yang tertinggal lebih kurang macam tu lah maksud dia dan di Melaka antara negeri yang ada low cukup. Ini terlebih tu. Kan so, kalau kita tengok Johor banyak gila terlebihan Kuala Lumpur banyak gila, Selangor banyak gila. Tapi kat Melaka very sikit. So maksudnya uh, the possibility, possibility untuk residential ini sendiri terjual sangat-sangat tinggilah sebab based on this record. Tu yang yang saya faham eh? so kita tengok tu. Tapi daripada saya tengok dekat dia punya prospectus, itu yang bagus dia. Residential units ni terjual banyak. Tapi dia punya shops dia, overhang shops, quite high jugalah. Melaka ni eh, nombor dua tertinggi. So maksudnya kalau dia banyak fokus, cuma bagusnya yang current projects dia ni, dia tak banyak fokus sangat tentang kedai-kedai. Uh, banyak fokus rumah-rumah. So okey lah. Cuma kalau kita tengok dia punya awal tadi, dia ni ada mix eh. Dia jual juga kawasan-kawasan kedai. Uh, mana kita tengok eh dia diversify lah ha? ada landed shop houses offices retail shop dia ada jual business dia cuma untuk yang future future punya project tak ada sangat dia tak dia tak sentuh pasal kedai so selamatlah daripada segi tu sebab kalau kita tengok uh, overhang shops ni quite high lah dekat Melaka maybe sebab tu dia orang tak go on to there okey so dan apa stimulus apa ataupun apa yang uh, kebaikan lah, ataupun stimulus untuk sektor property dan untuk teladan setia. So dia punya managing director Richard Teo ada bagi tahu ah ha, ni ada pasal home ownership program daripada kerajaan. So ini satu program yang mana dia uh, encourage orang tu beli rumah lah. Ha. Senang cerita macam tu eh. So dia ada low interest rate, ada attractive development semua. Okey ini eh daripada berita okay, saya simpulkan yang inilah home ownership campaign ini yang kerajaan dah buat sejak 2018 tak silap saya atau 2019 dan dia bagi tahu lah ha, ini antara kelebihan dia. Kita dapat full stamp duty exemption partial stamp exemption till 2.5 million. So nak menggalakkan orang beli rumah lah. So nak cerita 10% house discount dan uh, uh telah akan mendapat manfaat daripada campaign ni. So itu antara dia punya stimulus lah yang bagusnya. Kan ini tu 2020, tadi 2019, untuk 2020 dan sampai 2021 ni dia extend sikit. Dia kata sama macam ni 2019 plus benda-benda uh, ni. Ada stamp duty exemption nah, dan maksud ada ada penjimatan sikit lah senang so cerita eh. So in that sense. So apa pula growth ah ini pun cerita growth drivers untuk teladan setia antaranya tadi tu home ownership campaign plus growth in Melaka population. Ah ini ada ada peningkatan growth lah. So maksudnya nak kata akan orang will need houses ah in the future sebab ada grow population tu. So itu antara kelebihan dia, increase GDP, ramai orang spend spend dekat Melaka. So inilah antara kelebihan yang ada. Dia punya driver untuk dia punya sektor. Okay. So expansion plan dia, ini expansion plan dia apa dia macam mana plan dia untuk expand nanti adalah dua benda ni, kan acquire landmark dan buat project-project tu -project lagi. Project-project yang dia ada dia teruskan tapi dia tambah lagi, kembangkan lagi kat seluruh Melaka supaya presence dia dirasai. Okey, kemudian kita tengok financial highlights. Financial highlights dia okey, eh? saya bukan expert eh, tapi kita tengok in basic basic punya term lah. Basic punya info saja. Jadi kalau kita tengok sini Okey, dia pun ada cerita kan, eh, secara rumusan dia adalah first dia dapat maintain double digit profit margin. Okay, kita tengok dekat area net profit sini ya. Eh. Double digit. Sini ya eh, net margin ni, eh, profit margin dia which is uh, dan last year masa MCO pun dia masih dapat maintain around 19%. Eh, bukan eh 17%. Which is still around the range yang tak jauh beza sangat. So in that sense kira okay lah. Okey. Uh, and then well, tapi berkurang kita nampak memang berkurang daripada 17 sampai 20 semua berkurang revenue berkurang net profit berkurang so in this sense maybe sebab property sectors as we know memang agak slow dekat Malaysia in this current time uh, sebab tu berkurang however dia masih boleh maintain dia punya margin in this sense so that is a good thing tapi berkurang tu tak berapa bagus sangat tapi ini adalah benda yang dirasai oleh semua property sectors dekat Malaysia so this is normal for the sector Okay. So kemudian IPO purpose kita dah tahu tadi, dia nak land acquiring semua inilah IPO purpose dia. Dan apa dia duit IPO ni nak guna untuk apa? So kebanyakannya adalah untuk kembangkan bisnes. In that sense bagus. Kan dia nak land acquisition, working capital for project development. projek yang dia ada sekarang, dia nak gunakan duit IPO dia untuk settlekan projek-projek development dia sekarang dan hanya 5% saja untuk bayar hutang. So in the, uh, <coughs> dari segi tu kita nampak Cara dia nak guna itu bagus. So nampak okey lah dari, dari, uh, in that sense. Okay kemudian kita tengok pula uh, dari segi PE dia. Okay, kita tahu tadi dekat awal kita nampak PE yang dia sebut adalah berapa? Ini for 2019 lah. Which is sekarang dah 2020. Eh 2021. Mana dah saya tulis tadi eh. Dekat sini eh. Dia tulis uh, PE 8.9 tapi based on 2019. So tak adil sangat. So tapi kalau kita tengok uh, 2020 punya PE berapa. Uh, dia punya PE ratio dia. Okay kalau ada yang tanya PE tu apa semua Itu kena pergi kelas fundamental analysis eh. So kita tak boleh nak sentuh kat sini secara ni Tapi saya nak cerita untuk tahu dia punya value kan right? Over value ke under value ke Secara ringkas dia Dan kalau kita tengok property punya sectors Kalau kita tengok dekat I saham Kita tengok saja AIS saham sectors Dan tengok properties Tengok sector property Kita boleh tengok dia punya median PE Dia adalah 15.6 So kalau kita ambil kira PE uh, teladan setia ni In 2019 Which is tak adalah sekarang 2021 eh, dan ini adalah yang latest punya. Tapi dia boleh kira under value lah. Ha, kalau kita ambil yang, yang data yang lama tu. Sebab itu cerita yang kita ada kan. Kalau kita nak kira sekarang, ha, kena kira baru punya. Dan mungkin PE yang sekarang ni mungkin kalau kita anggaplah kalau dia less than 15, so dia still ha, kira under value daripada median PE in the property sectors. Secara asas dia lah. So which is quite okay. Ha, dia, tak, dia tak mahal sangat. Maksudnya dia tak mahal sangat. Dan harga yang uh, telah setia ni nak ditawarkan masuk IPO pun uh, based on PE PE ni semua tu kira okay lah kira tak tak terlampau mahal so masih me, untuk menarik pelabur untuk beli IPO dia nah, ha, itu purpose dia kenapa dia murahkan sikit bagi kita mungkin mahal 48 sen eh, sebab mobil 20 lebih sen tapi sebenarnya in the sense of uh, ambil kira semua financial ratios semua still masih okey masih okey. Sebab so, kita tengok sini kalau PE yang ada, tengok banyak kebanyakannya 50.6, 18.3 agak tinggilah. Uh, agak tinggi cuma median dia 15.6 so teladan city still okay lah in terms PE so in that sense dia kira masih under value dan uh, ada sebab mungkin mungkin sebab tu kalau kita tengok dalam IPO analysis dalam my saham Aisa memberikan 4 over 4 score dan ini adalah based on data based on data yang Aisa input lah kita tak tahu apa dia punya calculation semua tapi selalunya Uh, kalau ISAM IPO score for over 4 Based on statistics Based on data yang ada sebelum ni Dah tengok sebelum ni Based on data uh, Tengok average performance Kalau IPO score adalah 3 ke atas Selalunya Sell on opening at least uh, In average kita boleh dapat 36% Dan dengan accuracy yang quite high Iaitu 91% So ini adalah ISAM IPO score yang 3 ke atas Kalau kita nak abaikan semua data uh, Yang saya cerita tadi ni hanya tengok IPO score sahaja pun kita dah boleh nampak lah dia punya ratio-ratio apa semua data-data yang dalam teladan setia ni menunjukkan ada kemungkinan ada kemungkinan eh bukan kata confirm jadi 100% 100% tapi based on history macam ni lah ha, kita boleh tengok lah. sebab tak boleh tak boleh bagi tahu terus eh macam buy call nanti tapi this is the history lah contoh macam mobilia 4 over 4 contoh macam apa lagi eh? Contoh e-frame 4, /4. So berapa dia punya performance kalau sell first day open? E-frame 23%. Mobilia 182%. So this is based on data-data yang saya collect. Okay. Kemudian apa lagi eh? Uh, okay. Kemudian tengok financial lah, property dah. Okay. Itu sahajalah sebenarnya. Settle. 34 minit. Alhamdulillah. Tak lama sangat eh. So itu uh, sahaja sebenarnya saya rasa So in, over, uh, in conclusion, uh, teladan setia basically bisnes dia bisnes yang okey bagi saya lah based on saya bisnes dia okey cuma property sectors of course a bit slow sekarang kalau kita tengok sendiri kita tengok juga eh uh, semualah kita nampak tadi revenue profit dia menurun kan tapi sebenarnya benda ni dirasai oleh semua property sectors kita tengok sini SP Setia contoh dia eh SP Setia pun nampak berkur menurun sejak covid lah uh, kita tengok lagi apa eh Sunway contoh eh Sign Prop Sign Prop Assign Properties pun sama menurun menurun so ni semua uh, property sectors Adalah uh, benda yang sama so dari segi tu kita kena compare apple to apple lah so sama jelah lah uh, tanah setiap pun benda yang sama tapi kita nak tengok sekarang value dia kan dia nak masuk market value dia compare dengan uh, apa nama dia property sah property business yang lain macam mana so nampak macam dia under value sikit ha nah, itulah antara kriteria yang kita nak tengoklah kan. kalau kita nak agak-agak ni boleh lompat sikit ke tidak dan business dia pun quite okey Okay So itu sahaja. Uh, kita tengok eh. Kalau ada soalan eh. Uh, okay. <laughs> Hentam ke tidak eh. Uh, uh, mungkin saya akan apply sikit lah. Apply sikit. Based on duit lebihan yang ada. I tak dapat CMB cara apply IPO eh. Okay sekejap eh. Saya cuba eh. Saya cuba, eh? Saya cuba tunjuk. Saya selalu guna Maven to you. Tapi saya cuba tunjuk guna CMB. Okay, saya stop share sekejap. saya stop share. Saya pause share sekejap. Sekejap resume. CMB clicks sembik fix eh. sekejap eh. Sementara siapa yang ada soalan boleh teruskan tanya eh sebelum kita habiskan sesi ni sesi ringkas saja. And at least saya, uh, matlamat saya adalah kita tahu cara apply uh, IPO dan kita kita faham sikit uh, apa IPO teladan seti yang kita nak apply ni. Eh. This is the knowledge lah. Okay. okay eh, sekejap tengok sikit. Okey eh. Uh, Okey, kita tengok eh. Alright, boleh nampak eh siapa yang tanya soalan tadi ya? Eh? Uh, siapa yang tanya soalan tadi tu. Kejap. Sekejap-sekejap uh, eh. Kalau guna CMB. Okey ni, Naidu, Naidu Dental. Tengok eh, sini je senang je. Kita pergi CMB Clicks, nampak apply and invest. Yang ke sebelah kiri ni. Dan pergi bawah sekali. Kita boleh nampak investment dan EIPO. Just tekan sini. Okay, ya, kita boleh nampak. Okay, I declare apa semua. Yes. Submit. Okay, dan sini. Ini lah yeah, talian setia 48 sen. This is melalui CMB Clicks. So, kita boleh view prospectus dia apa semua sini dan tengok lah. kalau kita nak tekan apply. Berapa banyak kita nak accept apa semua terms. Ha, ah, tekan nak agree dan apply semua. Alright. Mantu eh. Belating IPO teladan bila? Okay, tadi dah cerita dah. Belating teladan IPO. Saya pun lupa dah tarikh dia. Eh. tengok balik. Uh, this one. Belting dia 5 March 2021. Maybank 2 boleh guna. So, itu saya dah tunjuk awal tadi. Masa awal-awal video. Boleh guna Maybank 2 juga. Kalau satu akaun Maybank 2, you apply untuk dua CDS nama dua CDS nama tak boleh. Dia kena sama nama CDS dengan bank. Jangan guna nama lain. Uh, betul. 5 March eh? Dekat sini 5 March. Berapa fair, fair price, fair value lah dia Kena kira. Ha, saya tak ada orang yang kira lagi tapi boleh cuba kira lah. Tak ada, saya tak nampak orang kira lagi. Mungkin kita tunggu analis nanti Kalau contoh kita apply IPO, uh, 3K dalam bank account kena standby 3K. Yes, betul. Dia memang akan tolak terus. Duit kena ada dalam account untuk public. Okay, bagus ya soalan. Ini soalan-soalan kita nak dengar lah. Kalau Rakuten tak boleh apply sebab nominee account, dia kena uh, direct yang ada under, under nama kita. Kalau wife saya ada CDS tapi tak ada Maybank dan CMB. Boleh tak apply guna Maybank tu saya? Saya pun dah apply. Tak boleh. Uh, nak apply wife, CDS, kena guna account dia. Selain Maybank CMB, ada je bank-bank lain boleh buat eh. Uh, public bank saya tahu boleh. Banyak bank sebenarnya. Uh, tapi saya ingat apa yang tak boleh. Tapi saya tahu biasa orang guna Maybank tu dan CMB Clicks lah. Cuba cek bank yang suara uh, isteri uh, Encik ada tu boleh apply CDS ke tidak. Okey, perlu ada account CDS tak untuk IP? Yes, perlu ada. Sebab kita kena link dengan CDS account. Saya dah apply account CDS CIMB, anda saham. Macam, okay, yang ini kena PM saya. Eh. Ah okay, uh, yang tu kena PM saya. Pasal akaun CMB PM saya nanti. Maksudnya 3K dalam bank, dalam bank. Sebab so, dia akan tolak daripada bank kita. Bukan daripada CDS. Boleh apply untuk dua akaun CDS berlainan atau atas satu nama tak boleh. Dia kena satu satu nama, satu akaun CDS sahaja lima match tu kita boleh tahu dapat tak dapat dan refund berapa lama. Refund dia biasanya, okay, dia tak ada exact date, Selalunya ni tak ada exact date based on my experience lah. Tapi biasanya refund dia bila? Refund dia antara tarikh kita apply dan sampai listing date. antara tu dua minggu tu. so, so dia kita akan tahu status kita pun dalam 2 minggu. So status kita biasanya kalau kita nampak duit kita dah refunded sikit, kita akan nampaklah ada IPO keluar dalam CD sekian kita. Eh kita sorry, kita akan tahu lah kita dapat sikit IPO. Kalau refunded sikit ada half yang hilang. Itu maksud saya. Eh? Refunded sikit, half hilang. So, ada half yang dapat lah. Minimum apply. Uh, uh, okay. Minimum apply. Uh, ni sekejap. Eh. Kita tunjuk terus ni. Nampak sini. Satu lot. Seratus unit pun boleh apply dah. Satu lot pun boleh. Okay, selalu apply kena reject. So, macam IPO, IPO, public balloting? Main undi, cabut undi, cabut undi. Ha. Ikut nasib lah siapa dapat. Tak, tak, tak. Dia bukan lain uh, duit dia banyak. Dia tengok nasib. Sebab kena faham. Uh, ni pun saya pernah cerita dalam sebelum ni dah. Sekejap, eh. saya tunjuk kalau ada dekat sini. Eh. Uh, kena faham eh, balloting ni. Macam mana eh. Sekejap, saya, saya tunjuk kalau ada table dia. Mana ada table dia tak dalam slide saya ni. Okay, kena faham. Dia macam ni, table dia sebenarnya. Kalau kita dah apply, kita akan nampak table macam ni, balloting table ni. Dan kita akan nampak sini, daripada contoh eh. Dia kena faham benda ni eh. Ni bukan main siapa dia banyak dapat. Nampak daripada 183 apply, 60 yang dapat. Success dia 32%. Sebab sekarang retailers makin banyak nak kena faham dulu lagi senang dapat ha, masa saya apply 2018 apa semua lagi senang dapat tapi sekarang retailers makin banyak kompetitif lah so dia kena pilih kan ha, kita macam ah ha, dia kena pilih lah kita kena pilih so ikut nasib lah senang cerita ikut nasib -nasi. sebab tu apply banyak guna banyak CDS atas nama belainan increase the chance untuk dapat ha, at least kalau kita nak, ha, kita bayangkan lah semua orang nak apply dekat contoh ni 838 dia bagilah 620 dapat tapi ada lah yang tak dapat Uh, itu kita lah kalau kita antara yang bernasib tak baik sangat untuk tak dapat kan. Saya pun pernah tak dapat. Dan benda tu biasa je. Itu nasib. Tak boleh. Uh, Abang Daim tak boleh. Kena satu nama, satu CDS sahaja. Satu nama. Dia, satu nama kita nama Amir. Saya nama Amir. Hanya satu kali je boleh apply. Tak kira saya ada 10 CDS pun. Sebab untuk adil lah. Kalau kita tengok logik ni untuk adil kalau tak semua orang nak apply buka CDS banyak-banyak kan untuk apply banyak-banyak. So untuk keadilan dia buat macam tu sistem dia. Satu nama satu kali apply. Yes. Battery phone abang. Okey, tak ada masalah bang. Even ada 10 CDS betul. Uh, okay kalau kita apply kat Maybank to you, uh, IPO tu akan masuk dekat CDS account kita. So bila nak jual melalui CDS account kita tu. So based on CDS account mana yang kita linkkan dengan Maybank to you. Contoh kita linkkan M+ dengan Maybank to you. So kita Jual melalui M+. Lah. Dia akan masuk. Kita akan nampak je. Kalau tak pernah, mungkin tak ada pengalaman ni kan. Tapi kalau lepas dah pelayanan berjaya, kita akan nampak dekat portfolio CDS account kita keluar nama Mobilia. Teladan Setia. Yes, betul. Kita submit application, kena bayar terus. Dia akan tolak terus duit daripada account kita. Kalau tak dapat, dia akan refund dalam masa dalam masa ni lah di antara di antara tarikh ni. Di antara 2 Mac hingga 16 match, 2 minggu ni dia akan refund balik duit kita tu. 3K kena ada dalam account bank, bukan account CDES account bank. Account Maybank to you ke CIMB Clicks lah kena ada dalam tu sebab dia akan tolak daripada bank account. Kali tu first time beli itu mobilia guna Maybank to you, status kata pending padahal kawan lain semua unsuccessful. Successful. Finally status tukar auto reverse uh, maksud auto reverse eh auto reverse. duit dapat semua tak uh, kalau duit dapat semua memang kena reject kan maksud dia memang memang kena reject sebab tak bukan sebab tak patuh syariah Seb, uh, dia dia memang dia punya status ni memang lain-lain sikitlah tapi memang kita kena tunggu Sampailah penghujung tu baru kita confirm tahu kadang-kadang ada yang pending lah ada yang successful dah tahu ada yang pending tak tahu orang lain dah tahu dah tapi memang macam itulah kan? dia macam debaran dia terasa dia eh? untuk kita tahu dapat ke tidak dia akan berdebar sampailah tengok duit dapat ke tidak kalau duit dia refund semua memang kena reject dia bukan kena reject tak berjaya dia bukan reject kita cuma tak berjaya Buka, uh, this IPO bukan agak-agak memang syariah SC Security Commission dah uh, sorry syariah council dah keluarkan memang syariah okay, kita tengok sini eh. nampak sini syariah compliant ini memang dah ini tak sama macam mobilia dia memang dah apply SC uh, syariah, saya confuse. Uh, syariah compliance daripada awal lagi dia refund masuk dalam account bank. Account bank kita yang kita apply. Awal-awal tu. Okay, saya cuba tengok kat YouTube. Eh. Oh, tak boleh lagi. Eh. Memang tak ada live chat. Eh. Saya minta maaf eh, kat YouTube. Alright. Okay, ada lagi yang soalan? ICS memang syariah. Macam uh, mobilia kan interim syariah kan? Tapi ini memang syariah lah. Properti ni jarang ada issue lah. Ada ke properti yang banyak banyak ke tak syariah eh? Kita tengok sini. Adalah satu OSK. Keseng adalah beberapa yang tak syariah eh. tapi kebanyakan syariah juga dalam properti ni Taladan ada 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 listing dalam MITI kalau kita tengok kalau kita pergi website MITI kita pergi website MITI dia akan tulis dekat sini eh semakan status permohonan saham Taladan Sertifikat telah dibuka ah ini siapa yang dah apply MITI boleh checklah status sebelum ni dah, dah ni dah syariah SC untuk IPO biasanya bulan berapa? Biasanya dia dua kali se tengok saya Dani dah. Dua kali setahun akan direview syariah status. Dan mobilian ni kemungkinan besar memang syariah. Cuma dia akan direview tak silap saya bulan 6 dan bulan 12. Ha, dua ni ah. kena tunggu lama lah nak sauk tu pun. Kalau dah dapat nak menjual tu kena tunggu harga tinggi ke first day terus jual. Kalau dapat strategi IPO biasanya ni bukan saya suruh saya bukan saya suruh jual waktu waktu opening tapi kita, kita, based on strategy nampak sini kalau kita jual waktu opening 9 pagi terus jual biasanya itu strategi yang okay lah yang selamat sikit jangan tunggu-tunggu kalau tunggu-tunggu jadi macam mobilia nanti kan kalau orang yang tunggu mobilia tu ha, nampak sayang ah mobilia ni jual time opening dapat berapa 182% kalau dia hold sampai sekarang 71% sayang kat sana so jual dia terus itu biasanya sorry ya saya tak boleh minta suruh jual strateginya biasanya jual terus waktu opening. Tak boleh apply dekat MITI dah dah lama tutup. Mei dengan November. Okay betul eh? Uh, Mei dengan November. Sorry saya silap tadi. Ah uh, bukan Jun Disember. Ah uh, syariah ah uh, status tu Mei dan November. Yes, terima kasih kerana betulkan saya. Apa beza apply MITI dengan apply Maybank to UMITI? Ah uh, dia khas untuk Bimbutra Putra sahaja. So dia punya competitive competition dia kurang sikit. Maybank tu public, semua orang boleh apply. So competition lebih. Dan MITI peluang dapat lebih sikit sebab orang malas nak apply kat MITI sebab kena submit dokumen dan sebagainya. So peluang dapat lebih sikitlah. lah tu you senang je kan, just a single click nak apply. So semua orang nak apply, so lagi susah nak dapat. Ha, macam tu. Logically macam tu lah. Okay. Adakah table MITI tu sama macam table doktor ni tadi? Yeah. dia table lebih kurang sama tapi lainlah dia punya isi dia tu. Tapi dia pun ada table dia juga. Berapa ramai yang dapat untuk setiap setiap tayar tu dia akan tunjuk. Mana tadi saya tunjuk. Kalau lepas ni nak apply apa apa APU committee, kena buat registration awal committee tu. Yes, betul. Ini saya ada cerita masa Mobilia. Saya ada cerita dalam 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 video tu eh. Boleh tengok video saya tentang cara nak apply melalui Miti. Ah ha, saya cerita kat video tu. Ada cerita panjang lah. Boleh tengok video tu untuk tengok eh. Kita tengok ada soalan lagi eh. Kita tengok jap ada soalan ke tidak. Ada soalan lagi eh? Semua soalan teknikal eh. So tak apa. Tentang talent city dah tak ada soalan dah. Apply je kan. Semua nak tekan. Apply. App. Apple je. Apply je. Tuh apply je. Ah, siapa yang tak ada pengalaman, cubalah try apply sikit. Ah, kalau nak rasa pengalaman apply IPO tu. Okay, try apply sikit lah. Satu lot pun jadilah asal dapat kan. Mungkin satu lot perlu dapat lagi tinggi. Okay, kita tengok kita bagi masa seminit eh. Kalau tak ada soalan, kita akan habiskan lah sesi kita pada malam ni. Uh, apa saya nak buat tadi ya? Eh? Oh, kerajaan Okey, okay. Okay, kalau tak ada soalan, macam biasa, kita akhiri sesi ni dengan sesi bergambar lah. Okay, kita siapa-siapa yang dapat bergambar, boleh free untuk bergambar, boleh uh, boleh tunjukkan muka macam biasa. Oh, okay, okay, ada soalan eh. Alright. Bella tu macam mana? Dia cabut undi ke? Dia cabut undi, betul. Dia cabut undi. Tengok, okay, siapa yang dapat. Helmi dapat. Ha, okay, Helmi dapat. Dia masuk nama. Dia kurang macam tu lah. Saya pun tak tahu macam mana exactly. Tapi kita kita nampak dia macam ambil undi lah. So, siapa yang bertuah ha, dapat. So, lagi banyak nama, lagi banyak peluang tu dapat. Okay, kita ambil gambar alas lah. Untuk sebelum habis lah. Yang biasa lah. Alright, semua. satu. Dua. Okay, okay. Tambah. Sampai lima lah. Satu. Nampak orang buka kamera. Baru nak buka. Satu. Dua. Satu. Ui, okay, okay. Ui, nampak makin ramai orang buka ni. Okay, okay, okay. Kita bagi masa balik. Satu. Dua. Tiga. Alright. Okay. Terima kasih semua. Eh. Lah. Kita jumpa lagi dalam sesi akan datang, insyaAllah uh, bolehlah share dengan kawan-kawan eh, video ni Dan dekat youtube jangan lupa untuk uh, share, like dan subscribe youtube channel saya Macam youtuber sikit uh, Dan terima kasih untuk enjoy, semoga bermanfaat Dan dapatkan pengalaman lah untuk apply IPO eh. Dan at least faham lah sikit lah uh, macam mana kita nak faham bisnes IPO ataupun mana-mana bisnes nak masuk IPO lah Kita dapat gambaran sikit eh. So berbaloi, harap berbaloi lah. Saya, saya cuba buat slide tadi ya. Eh. Secara peribadi ya, eh. apply ke tidak? Saya akan apply sikit. Secara peribadi saya akan apply sikit. Sikit banyak mana tu tak boleh bagi lah. Tapi saya akan apply sikit lah. Saya takut saya kata saya apply satu juta. Semua orang nak tekan satu juta kan. Nanti SC panggil saya. So apply sikit lah. Jawapan yang selamat. Alright semua. Assalamualaikum. Dan jumpa lagi. InsyaAllah. Lagi okay, sama-sama. Alright, sama-sama semua. Harap membantu eh. Sama-sama. Welcome, welcome. Welcome. <laughs> welcome. Alright, macam biasa kalau ada soalan boleh tanya dekat public group lah. Alright. Alright. No problem. Kalau baru masuk. <laughs> yang baru masuk ada ada video kat YouTube betul-betul. Nanti saya share uh, pergi YouTube saja. Nanti dia akan dia memang auto record terus. Boleh tengok kat sana eh. Tapi nanti saya share link jugalah dekat channel. YouTube saya straight uh, tekan je link YouTube yang saya ada bagi link dekat uh, channel saya tu. Ha, nanti dia akan masuk pergi channel YouTube saya. Dari sawai eh? ada rakaman skip ya, eh. awal, awal tu skip skip sebab awal, -awal tu masih menunggu orang masuk. Ada ya right, semua, assalamualaikum, saya akan end kan. Rating uh, dari 10, 4 over 4. Ini Aisyah punya rating. Kita ambil Aisyah punya rating lah. Dia bagi 4 over 4. Hmm. Alright Ali, okay, assalamualaikum.